Allah Subhanahu wa ta'ala sekian. Insya-Allah pada malam ini kita akan mengulang kaji berbincang berkenaan dengan salah satu sunan daripada sunan sittah iaitu sunan an-nasai. Okey, manhaj penyusunan hadis sunan nasai. Ya, kita tinggal situ perkataan sunan nasai oleh Imam An-Nasai. Ah sebelum-sebelum ni kita sama-sama sudah melihat ataupun mendengar berkaitan dengan manhaj empat kitab Bukhari, Muslim, Abu Daud dan Tirmizi. Jadi bagi mana-mana sahabat-sahabat yang mungkin kurang biasa dengan istilah-istilah dalam ilmu hadis daripada empat-empat kitab sebelum ini, masanya kita dah mampu dah insya Allah, Uh, mungkin biasa dengar dah perkataan-perkataan yang yang akan diulang-ulang dalam membicarakan tentang hadis seumpama sanad seumpama matan ya perawi uh, turuk uh, dan sebagainya uh, yang memudahkan kita untuk memahami dengan lebih uh, mendalam insyaallah berkenaan dengan uh, metod setiap para imam <coughs> InsyaAllah pada malam ini kita akan bincang bersama-sama kalau ada sebarang mungkin para asetizah melihat mungkin sedikit kesilapan yang saya sebut ataupun saya tulis maka diharapkan dapatlah kita betulkan insyaAllah. Okay, kalau lihat sini agak banyak ya, tapi kita akan lihat apa yang penting insyaAllah. Malam ni kita akan bincangkan perkara-perkara seumpama biodata dan imam Al Nasai Kemudian yang merangkumi kelahiran, nama, kelahiran, kewafatan, ujian. Kita juga akan menyentuh berkenaan dengan tashadud Imam Nasai di kalangan ulama' yang um, dianggap sebagai mutasyadidin. Kemudian kita akan bincangkan berkaitan dengan kitab. Sunan Nasai, nama, penulisnya, ya, man nisbah, man hajj. Serta yang terakhir insyaAllah ujian sanat ul ulama ala al-kitab. Okay. Um, ilmu yang kita bicarakan walaupun ia berkaitan dengan ilmu hadis, kita maklum bahawa um, di akhir zaman ini uh, dia banyak, sudah semakin banyak pecahan-pecahan daripada ulumul hadis itu sendiri untuk kita um, memudahkan kita uh, melihat kita berada di uh, di sudut yang mana ya di bahagian yang mana apabila kita membincangkan tentang kitab dan tokoh ya bila kita membincangkan tentang manhaj uh, ulama telah membincangkan tentang maksud manhaj muhaddisin bila kita bicarakan tentang manhaj ya kita nak uh, ilmu, kita nak mendalami, kita nak mengulang kaji manahij, apakah sebenarnya uh, fokus bila kita bincangkan tentang manahij, uh, muhadisin? Ia adalah ilmu tentang kaedah yang digunakan oleh ulama hadis dalam mengumpul dan memilih hadis. Ya, kaedah yang digunakan oleh ulama dalam mengumpul dan memilih. Uh, kalau kita bincangkan tentang manhaj Imam Nasai kita nak melihat apakah kaedah yang digunakan bagaimana Imam Nasai mengumpul apakah hadis-hadis yang dipilih di dalam sunannya bagaimana ia disusun ya tertibnya kitab-kitabnya bab-babnya maka semua itu dianggap sebagai manhaj dan nah, juga membincangkan tentang ilmu yang membantu menyempurnakannya setiap cara ia dipersembahkan ya ilmu-ilmu yang menyokong ilmu-ilmu yang um, membantu para imam uh, menyusun kitabnya uh, bagaimana ia dipersembahkan dalam bentuk apa ya uh, ini secara umum apa yang dimaksudkan dengan manhaj muhaddisin pentingkah untuk kita mengetahui manhaj ataupun metodologi ini um ia penting untuk memudahkan kita mengambil manfaat ya untuk memudahkan kita uh, memahami hadis yang dikumpulkan uh, mengelakkan kita salah faham terhadap imam uh, mengelakkan penyelewengan terhadap dalam penggunaan hadis nabi sallallahu alaihi wasallam kerana kita faham apa yang dipilih oleh ulama mengapa mereka pilih kenapa mereka letakkan sesuatu hadis ha jadi sebab itulah um, kita adanya satu ilmu yang dinamakan di, pencahan ilmu yang dinamakan sebagai manhaj muhaddisi. Okey kita sudah masuk ke kitab yang kelima. Seterusnya kita nak bincangkan berkaitan dengan biodata al-Imam An-Nasa'i. Kalau ada sahabat-sahabat yang ingin bertanya saya rasa tak masalah pun kalau nak bertanya. Okey secara ringkasnya Imam Nasai adalah Abu Abdul Rahman Ahmad bin Shu'aib bin Ali bin Dinar al Nasai, ya, yang lebih dikenali dan masyhur dengan gelaran al Imam Nasai. Ya, gelaran al Nasai adalah merujuk kepada tempat kelahirannya di Bandar Nasa, ya, yang kita akan lihat, ya, uh, betul lama mungkin kedudukan nasab yang mana beliau Imam An-Nasa'i dilahirkan di pada tahun 215 dan wafat pada tahun 303 Hijrah pada usia 88 tahun ya banyak pun agak panjang umur Imam An-Nasa'i dan dikemumikan di Palestin cuma terdapat khilaf ulama pada tarikh wafat eh pada tarikh lahir oh sila ni pada tarikh lahir saya harap dapat dibetulkan ni bukan tarikh wafat ya pada tarikh lahir pada tarikh lahir Imam Nasa'i okey pada tarikh lahir Imam Nasa'i ada yang mengatakan pada tahun 214 hijrah Ini ni sikit pandangan ulama tetapi hanya beza setahun sahaja ya perbezaan tarikh lahir Imam nasai rahimahullah. Okey juga perbezaan ulama pada tempat beliau dikebumikan. Ada yang menyatakan dia dikebumikan di Mekah Mukarramah antara Safa dan Marwah. Ada juga yang berpandangan menyatakan dia dikebumikan beliau dikebumikan di Ramlah, Palestin. Dan ada juga secara umum di Palestin tanpa um, menyatakan ia di Ramlah. Itu di antara pandangan-pandangan ulama yang ada. Ya, ni saya bawa nama-nama ulama yang menyatakan tentang uh, kelahiran, uh, kewafatan uh, di mana tempat wafatnya Imam An Nasa'i, rahimahullah. Ada pandangan Ibn Jauzi, Ibn Asir. Ada pandangan Ibn Nukta, Ibn Khalikan, Katani, Imam Mizzi. Ya. Ini semua nama-nama uh, ulama' yang uh, terlibat dalam apa tu uh, membicarakan tentang para perawi ya para ulama hadis. Okey ini sebis sedikit uh, yang kita boleh jumpa di Google tempat-tempat uh, para imam yang enam uh, Dinasa Imam Nasa'i dilahirkan di Nasa. Okey uh, Dinasa ni tempat kelahiran Imam Nasa'i ada pun imam muslim di Naisabur, imam Bukhari di Bukhara dan sebagainya. Okay, ini secara umum berkenaan tentang tempat kelahiran imam Un Nasai. Okay, bandar Nasa juga dibicarakan tentang nama bandar Nasa. Alif, Nun, Alif, Sin. Nasa, Nasa. An-Nasai ini yang dinisbahkan kepada Imam An-Nasai. Ya, cuma dia adalah salah satu benda di Khurasan Nasa jika dinisbahkan menjadi sama ada An-Nasawi ataupun An-Nasai. Ini pun dibincangkan oleh para ulama nisbah yang sebenar cuma yang banyak digunakan adalah An-Nasai. Ya, sama ada An-Nasawi ataupun An-Nasai mengikut Kitabul Al-Ansab. Islamnya oleh Samani menyatakan bahawa apakah uh, asal usul nama Anasa ini kerana di permulaan Islam tentera Islam ingin membukanya uh, tetapi tiada seorang pun lelaki dalam tempat lah di bandar tersebut tak ada lelaki hanya ada wanita sahaja. Uh, yang wanita inilah menjadi buza menjadi tentera. Ya. Yeah? Uh, uh, maka dinisbahkan kepada nisa maka Anasa begitulah Maka mereka tidak, tidak Tentera Islam bila mengetahui Tidak ada seorang lelaki pun di situ um, Maka tentera Islam pun Tidak menyerang bandar ini Ada juga pandangan menyatakan Ia berada, berasal dari perkataan Nasak yang bermaksud takhir ya, Si'ah, ah, eh, takhir Iaitu ditangguhkan ya, Umat Islam, tentera Islam menangguhkan uh, Pembukaan bandar ini Sehinggalah golongan lelaki Uh, di bandar tersebut pulang. Okay. Uh, ini di antara pandangan-pandangan uh, asal usul bandar Anasa. Dan, uh, dan kalau lihat jaraknya dahulu bukan sekarang lah ya. Dahulu mungkin dengan unta dan sebagainya selama enam ataupun tujuh hari perjalanan antara Nasa dan juga Naisabur Okay. Okay, kita uh, menyatakan bahawa Imam Un nasai wafat pada tahun 303 Hijrah. Eh, banyaklah pandangan ulama tentang uh, sebab kewafatannya. Antaranya Imam Daruqutni menyatakan bahawa uh, terdapat satu kisah Imam Un Nasa'i ini seorang imam yang masyhur. Eh, uh, dia, dia dia duduk di uh, beliau duduk di Mesir. Uh, ada satu ketika beliau hendak mengerjakan haji dan singgah di Dimash ya eh, di Damsyik ya uh, dan penduduk di Damsyik tersebut di Dimash uh, meminta dia untuk menghasilkan kitab berkenaan fadhail Muawiyah ya uh, fadhail Muawiyah tetapi uh, Imam Nasa'i enggan sehingga menyebabkan dia ataupun beliau Imam Nasai nasai uh, Menyerangnya Membuatkan ia luka Dan terus dibawa ke Mekah Dan ini pandangan yang menyatakan bahawa Akhirnya Imam Nasa'i Rahimahullah Meninggal di Mekah Ini di antara pandangan ulama' berkenaan dengan Kewafatan Imam Nasa'i Rahimahullah Okey kita masih lagi berkaitan dengan um, Imam Munasai. Kita melihat pula mazhabnya, eh, mazhab fiqahnya. Uh, kebanyakan ulama menyatakan bahawa Imam Munasai bermazhab syafi'i. Ibn Asir, Tajuddin As-Subki, Ibn Qadi Syuhbah. Um, mereka berpandangan bahawa Imam Munasai bermazhab syafi'i malah dalam kitab tabaqat syafi'iyah diletakkan uh, nama imam nasai ya ada juga pandangan uh, menyatakan bahawa ya imam nasai itu muyul cenderung kepada syafi'i tetapi sebenarnya beliau memiliki pandangan tersendiri dalam masalah fikah cuma uh, kebanyakan pandangannya um, hampir sama dengan pandangan mazhab syafi'i itu di antara kata-kata uh, ulama berkaitan dengan mazhab. Mazhab Imam Syafi'i Al-Hakim Naisaburi, ya Imam Hakim Naisaburi menyatakan bahawa kalam An-Nasa'i ala fiqh al-hadith kathir wa man nadhara fi sunanih tahayyara fi husni kalami. Uh, ya kata-kata uh, Imam Nasai tentang fiqh hadis tentang Uh, kefahaman terhadap hadis Yang menghasilkan pandangannya itu banyak uh, Kalau kita uh, Meneliti sunannya, Kitab sunnanya uh, Maka akan terzahir uh, Bagaimana pandangannya Yang begitu uh, baik Dan di, uh, dikukuhkan dengan Dalil-dalil daripada hadis Nabi Sallallahu okay, alaihi wasallam Ini um, Berkaitan dengan Mazhafik uh, Ini contoh

menjadikan dirinya syaksiah yang begitu kukuh sehingga seolah-olah dia memiliki pandangan pekahnya yang tersendiri uh, uh, Ijtihad hadisnya uh, hafalannya dan juga ketekunan dan ketelitiannya okay? Nah, ini beberapa uh, bukti yang menunjukkan bahawa Imam Nasai dia ada pandangannya tersendiri yang yang uh, sedikit sebanyak bertentangan dengan mazhab syafi'i. Contohnya yang inilah rukhsah fi siwak bil asyi li saim. Ini tentang betul Siwak, ya, berus gigi, gosok gigi, bersiwak selepas zawal kan, selepas um, tergelincir matahari untuk orang yang berpuasa pada imam dan imam Nasai tidak menjadi masalah. Hukumnya tetap dituntut kerana sebab itulah beliau membawa hadis tentang uh, saranan untuk bersiwak pada setiap waktu. Ya, dan juga uh, nama bab ataupun nama tajuk bab ini menunjukkan bahawa Imam Nasai Rahimahullah memilih uh, tidak salah, bukannya satu yang makruh untuk seorang yang berpuasa itu untuk gosok gigi bila-bila masa sahaja dan juga contoh yang kedua tarqal wudhui min massi rajuli limra'ati min ghairi syahwah. ini juga pandangan Imam An-Nasa'i yang jelas dalam kitab sunannya. Ya, yang menyatakan bahawa Sentuh lelaki dengan wanita tanpa syahwah itu tidak membatalkan tidak membatalkan wudu'. Ya, dia agak Uh, tidak sama dengan pandangan mazhab syafi'i yang masyhur yang kita semua maklum tentangnya dan inilah tajuk uh, bab yang dibawa secara terus oleh Imam An-Nasa'i dan kemudian beliau membawa hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai sokongan. Uh, ini juga uh, metod ataupun manhaj Imam An-Nasa'i dalam uh, tajuk bab dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Okay. akidah. Aqidah. Seterusnya tentang aqidah Imam Nasai. Ada beberapa para imam yang menisbahkannya kepada tasyayyuk. Ya, tapi bukanlah tasyayyuk yang uh, melebihkan Ali radhiyallahu anhu kepada ke atas Abu Bakar dan juga Omar radhiyallahu anhu tidak semata-mata um, mengatakan kelebihan Ali radhiyallahu anhu uh, ialah kesilapan Muawiyah radhiyallahu anhu itu beberapa pandangan para imam uh, antaranya nanti kita akan baca pandangan-pandangan tersebut antaranya Imam Ibn Taymiyah Imam Muzahabi Imam Ibn Katsir uh, Imam Ibn Tagri al-Birdi dan sebagainya yang menisbahkan uh, tasyayyum. كَبَدَ إِمَامُ نَسَائِي نِكَتَكَتَ قَالَ ابْنُ تَعْمِيَةٍ وَتَشَيُّعَ أَمْثَالِ مِنْ أَهْلِ الْعِلْمِ بِالْحَدِيثِ كَنَسَائِ وَابْنِ عَبْدِ الْبَرِّ وَابْنِ عَبْدِ الْبَرِّ هَذَا أَنِّي مُكْتَبِي سَدِيْكَ لَهُمْ حَنَانَ حَنَانَ الْعَبْدِ الْعَبْدِ Uh, kitabnya Al-Istiab fi Ma'rifatil al Ashab kerana kitabnya yang berkenaan dengan uh, sahabat ya kitab sahabat Al-Istiab fi Ma'rifatil al Ashab menyebabkan Imam Ibn Abdul Bar uh, dituduh ya, uh, sebagai tasyayyu' indahu tasyayyu' wa amsalihima la yablughu ila tafdhilihi ala Abi Bakar wa Umar ta'ala sampai kepada melebihkan Ali ke atas Abu Bakar dan Umar

maknanya tehay pada sisi zahabi kerana uh, nampak sedikit uh, mungkinlah rasa tak rasa bukan kebencian tapi rasa yang uh, seolah-olah tidak mempedulikan muawiyah radhiyallahu anhu ini pandangan imam zahabi yang kita kita akan lihat bagaimana ulama menjawab ya pandangan-pandangan ini uh, itu juga kata-kata imam kasyif uh, dan sebagainya okey Kenapa dia beliau dituduh sebagai indah tasyayyu? Kerana apabila Imam Munasai sampai di Dimash, beliau mendapati kebanyakan penduduknya menolak Ali radhiyallahu anhu dan ahli bait. Maka dengan sebab itu beliau menghasilkan kitab Khasa'is Ali dan disampaikan di Masjid Al-Amawi. Kemudian para penyokong Muawiyah ini memintanya untuk menulis juga kitab tentang kelebihan Muawiyah tetapi Imam An-Nasai enggan sehingga beliau menjawab adakah hanya hadis Allahumma la tashba' batna ini hadis berkenaan Muawiyah radhiyallahu anhu ya yang disalah faham yang disalah ertikan oleh para penyokong Muawiyah radhiyallahu anhu ini lantas dengan sebab itu dengan sebab jawapan Uh, Imam An Nasai dan keengganannya maka dia dipukul sehingga cedera dan membawa kepada kewafatannya. Tetapi bila dikaji semula akan seluruh karya-karya um, karya -karya Imam Al Nasai maka uh, jelas menunjukkan bahawa Imam Al Nasai seorang yang tidak cenderung pun kepada syiah. Ya, beliau amat mencintai para sahabat, menghasilkan kitab Fadha'i Sahabat, Malah ketika ditanya tentang Muawiyah radhiyallahu anhu di tempat selain Dimash, selain Damsyik, bila ditanya di tempat contohnya di Mesir dan sebagainya yang bukan di Dimash, beliau rah rahimahullah eh, menjawab Su'ila an Muawiyah bi ghairi Dimash qala innama al-islamu kadarin laha fa bab. Fabarul Islami sahabah. Ya, Islam ni seumpama rumah, seumpama bilik yang ada pintu, pintu untuk memasuki Islam itu adalah sahabah. Ya, pintu itu adalah sahabah. Siapa yang menyakiti sahabah, dia alas hendak menyakiti, ha, me, betul merendah-rendahkan Islam. Kama naqraba inna man yuridu ba'. orang yang mengetuk pintu, dia mahu masuk ke, ke bilik, ke rumah. Ha, dan juga kata-katanya faman arada Muawiyah sesiapa yang hendak mencela merendah-rendahkan Muawiyah fa inna ma arada sahabat sebenarnya mereka dia hendak uh, mencela keseluruhan para sahabat sebenarnya jadi kata-kata ini jelas menunjukkan bahawa Imam Nasai begitu tegas dalam masalah uh, sahabat dan di sisinya kullu sahabah udul itulah yang i'tiqad Ahli sunnah wal jamaah dan juga yang kita maklum uh, Bila kita membicarakan tentang adalatul sahabah Okay Qala al-Hafiz Abu Qasim yang ini asakir Wa hati al-hikaya la tadulu ala su'atiqat Abi Abdurrahman. fi mu'awiyah Innama tadulu ala kafi fi zikrihi bi kulli hal Ya bukan bermaksud uh, Imam uh, nasai um, Buruk ya, pandangannya terhadap Mu'awiyah radiyallahu anhu tetapi beliau sedaya upaya untuk um, memberhentikan sebarang sebarang perkara yang boleh menimbulkan perbalahan huru hara dan sebagainya. Okey, ini yang kita uh, maklum daripada <coughs> kajian ulama terhadap uh, sejauh mana um, cenderungnya Imam Nasai terhadap tasayyur. Okey pun begitu kita tidak menafikan lah mungkin pandangan ulama-ulama ni mungkin ada hujah-hujah yang lain kita tak pasti tetapi yang zahir apabila dilakukan kajian maka ulama pun menjawab yang hakikat sebenar yang menjadi pegangan kepada Imam An-Nasa'i rahimahullah. Okey. Ini pula beberapa senarai guru dan murid Imam An-Nasai ni banyak kita akan lihat kalau kita membaca uh, menyelak Sunan An-Nasai ya nama seumpama Imam Qutaibah bin Sa'id, Ishaq bin Rahoya, Ali bin Ali bin Hajar ya Hisham bin Ammar uh, juga uh, para muridnya ya seumpama Al-Tahawi atau tabarani itu imam imam yang masyhur yang yang dinisbahkan kepada nisbahkan sebagai muridnya begitu juga anaknya Abdul Karim juga Abu Bakar Ahmad bin Muhammad Isa bin Sunni kita akan bicarakan tentang Peranannya dalam Sunan Nasai ya Abu Bakar Ahmad bin Muhammad Isa bin Sunni <tuh> okey Okay. Kalau kita nak bicarakan tentang pujian, memang imam ini uh, terlalu banyak pujian ulama terhadapnya. Imam min a'immatil muslimin, ada qawul uh, Ibn Adi, qala sami'tu mausul al-faqih. Okay. Uh, ini qawul imam mudara qutni, Abu Abdul Rahman muqaddam ala kulli mayyadkar mayyadkub bihadal ilm. من أهل عصره أن سيأفقه مشايخ أهل مصر في عصره وعرفهم بالصحيح والسقيم من الآثار أعرفهم بالرجال أعرفهم بالرجال ينبغي أن نتعلم عن رجال صحيح سقيم Itu pandangan pandangan ulama berkenaan dengan Imam Imam Nusai. Okay, kita uh, masih lagi kita membicarakan tentang Imam Nusai. Dalam ilmu pecahan ilmu hadis ini, ya, di akhir zaman ini kita uh, banyak pecahan-pecahan ilmu uh, untuk mungkin untuk memudahkan kefahaman mungkin. Uh, ada satu pecahan ilmu yang dinamakan ilmu jarah wa ta'adil. Ya, ilmu ilmu jarahi wa ta'adil. Ilmu ini Okay. Kalau kita membicarakan ilmu ini Antara yang dibincangkan oleh ulama' adalah manhaj ulama' Dalam meletakkan hukum para perawi Ilmu jarah wa ta'dil ta adalah ilmu yang mengupas tentang sifat perawi Adakah perawi itu memiliki sifat jarah Ataupun perawi itu akan diberikan ta'dil ta jarah yang membawa kepada penolakan riwayatnya, penolakan hadisnya ataupun sifat perawi itu sifat ta'dil ta yang menyebabkan hadisnya diterima. Ya, ini ilmu yang membicarakan tentang tentang sifat para perawi. Dalam ilmu jarah wa ta ta'dil Okay, terdapat ulama yang memasukkan al-Imam An-Nasa'i dalam kategori imam mutasyaddidin ya para imam mutasyaddid okey dalam ilmu jarah wa ta'dil ta ada di kalangan ulama yang meletakkan status perawi memiliki syarat yang begitu ketat susah sangat dia nak Sikahkan uh, siqahkan perawi syaratnya terlalu ketat ada juga imam yang syaratnya terlalu longgar okey aja siqah ya ha, macam kita lah kalau kita lihat situasi kita pada zaman ini pun sama ya kalau uh, mungkin uh, ada orang yang syaratnya uh, ringan ada orang syaratnya berat ya uh, dia nak percaya kat orang tu susah ada orang yang okey je ada orang yang mutawassit ataupun mu'tadil ya uh, mutashaddid antaranya imam syu'bah bin hajjaj dan ada ulama memasukkan imam nasai di kalangan uh, kumpulan uh, imam mutashaddid ya kalau mutasahil itu seumpama ulama masukkan seumpama Imam Ibn Hibban, Imam Al-Ijli, Imam Al-Hakim, nah itu agak sekali mutasahil. Syarat mereka agak agak ringan untuk mensiqahkan perawi itu tak terlalu berat. Dan ada juga uh, kumpulan ulama yang termasuk dalam kategori pertengahan, mu'tadil. Contoh Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Ahmad. Nah, ini ulama-ulama uh, yang muktadirnya dan adalah ya, bincangan berkenaan dengan ulama-ulama ni. Cuma dalam ilmu jarh wa ta'dil ta Imam Nasa'i dimasukkan dalam kategori ulama mutasyaddidin. Kenapa? Apa sebabnya? Antaranya kerana Imam Nasa'i menggunakan istilah la ba'sa, laisa bihi ba'sun dan juga istilah la ba'sa bihi kepada perawi yang siqah. Ya, Uh, kalau kita melihat maratib peringkat-peringkat um, um, para perawi kalau kita merujuk kepada kitab Imam bin Hajar Taqribul Tahzib contohnya dia ada istilah awsaqin nas manusia yang paling sikah. Sikah tun siqah siqatun sikah sikah-sikah, dua kali sikah malah ada yang tujuh kali sikah ya uh, ada istilah siqah sahaja satu aja istiqahnya ada istilah soduk ya ha, itu istilah-istilah yang diberikan kepada perawi berdasarkan kepada tahap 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 istiqahnya lah. tahap istiqahnya jadi Imam Nasai menggunakan istilah laisabihi ba'sun ha, laisabihi ba'sun ni kalau dalam bahasa Melayu kita kata apa okey kan okeylah tak mengapa Ya, istilah ini diberikan kepada para perawi yang siqah. Sepatutnya siqah lebih tinggi. Ya, siqah siqahlah lah. Laisa bihi ba'sun la ba'sa bila bihi itu peringkat yang rendah. Jadi perbuatan Imam Munasai memberikan istilah yang rendah kepada perawi yang tinggi martabatnya dianggap sebagai syadid. Dianggap sebagai mutasyadid. Okay. Seorang yang mutasyadid. Okey, beliau menggunakan lafaz ha uh, ni tertinggal. Masya-Allah banyak pula yang tertinggal. Maaf ya. Beliau menggunakan lafaz laisa biqawi. Laisa laisa bil, laysa, laysa bil atau laisa biqawi. Laisa biqawi, tak kuat. Tak kuat ni uh, istilah tak kuat ni istilah istilah uh, jarah ya istilah lemah uh, laisa biqawi beliau menggunakan lafaz laisa biqawi kepada perawi yang tak sepatutnya ya pada perawi yang tak sampai kepada darjat daif laisa biqawi ni lemah maksudnya jadi dengan perbuatan ataupun penggunaan istilah-istilah ini uh, menyebabkan Imam An-Nasa'i dimasukkan dalam kategori yang imam yang syaratnya ketat ya? susah nak dapat siqah susah nak dapat muntas kot dekat imam nasai ya, syaratnya terlalu ketat dan adalah ya, pandangan pandangan lain yang dinyatakan oleh para ulama antaranya berkata imam Abu Talib Ahmad bin Nasr al-Baghdadi al-Hafiz siapa yang mampu bersabar seumpama Abu Abdul Rahman al-Nasai Beliau memiliki hadis Ibn Lahiyah satu persatu terjemah terjemah, tetapi tidak meriwayatkannya. Dia ada hadis Ibn Lahiyah yang banyak, ratusan mungkin, tapi dia tak riwayatkan pun dia simpan saja. Sebab padanya Ibn Lahiyah Lahi ah ini tak sampai kepada syaratnya. Ya, itu di antara kata-kata para ulama terhadap dengan terhadap um, syarat ataupun um, Uh, yang ketat yang dimiliki oleh Imam Al Nasai. ini uh, pandangan yang lain wahai anakku sesungguhnya Abu Abdurrahman yakni Imam Al Nasai memiliki syarat terhadap perawi lebih ketat daripada syarat Al-Bukhari dan Muslim. Okey, ini uh, pandangan pertama yang menyatakan bahawa Imam Al Nasai adalah daripada golongan ulama uh, ataupun imam al-jarh wa di kalangan ulama mutasyaddidin tetapi ada juga ulama yang menolak pandangan ini ya katanya Imam Munasai bukan di kalangan ulama mutasyaddidin ya ha, seumpama Imam Ibn Katsir Imam Ibn Salah ha, ya, menyatakan bahawa Imam Munasai hampir sama dengan Imam Bukhari dia bukanlah seorang imam yang syadid syaratnya tidaklah begitu ketat Malah ada ulama yang menyatakan bahawa Imam Munasai termasuk di kalangan orang-orang yang mutasahil. Termasuk di kalangan para imam yang mutasahil. Sampai begitu sekali. Nah, ini mungkin perbincangan bagi sesiapa yang mendalami ilmu jarah wa ta'dil. Ta Dia satu kitab ataupun satu tesis kalau tak silapnya manhaj imam abi abdurrahman fil jarh wa ta'dil ta wa jam'a aqwali fil rijal okey dikata setelah dikumpulkan semua pandangan Imam Nasai terhadap perawi maka didapati bahawa Imam Nasai ini seorang yang nuqat mutabassirin ya ini uh, mutasabbitin dia lebih hampir kepada uh, uh bukanlah terlalu ketat ya syaratnya uh, tetapi seorang yang uh, jelas uh, ketinggian ketokohannya adalah ilmu dirah wa ta'di dalam menentukan status ya para perawi ya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, selesai kita perbincangan berkaitan dengan peribadi pribadi ya pribadi Imam Munasai. Yang jelas kepada kita daripada yang kita bincangkan, yang kita ulang kaji ini Imam Munasai seorang imam Uh, yang memiliki ketokohan dalam hadis uh, yang keahliannya, kemahirannya melayakkan kitabnya untuk dimasukkan di antara uh, enam kitab utama hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan masuk ke perbincangan tentang kitab Sunan An-Nasai. Okey. Uh, nama kitab Berbeza. Ada banyak pandangan ulama' terhadap nama kita dan juga kita tidak nafikan bahawa ada juga para ulama' yang menisbahkan Sunan Nasai kepada Kitab Sahih. Ya? Kitab Sahih. Ada ulama' yang kata Sunan Nasai, Kitab Sahih. Ya? Itu ada pandangan-pandangan ulama' seumpama yang kita uh, pernah dengar uh, bagaimana ulama' menyatakan betul, Jami' Tirmizi ataupun Sunan Tirmizi sebagai sahih Ya sunan Abu Daud sebagai sahih, begitu juga yang berlaku kepada sunan An Nasa'i. Cuma secara uh, nama secara rasminya ada pandangan ataupun ada kitab-kitab uh, yang ditulis oleh ulama uh, yang menisbahkan contohnya nusunan menisbahkan perkataan sunan kepada sunan An Nasa'i. Ada juga yang menisbahkan uh, kitab ini dengan nama sunan Iskro sebagai membezakan antara sunan dan uh, sugra dan kubra. Ya, tak silapnya saya pun dah uh, lupa Sunan Kubra itu memiliki hampir 11000 hadis kalau tak silapnya dan Sunan Sugra dalam lingkungan 5000 ke 6000 hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, sebab itu dinamakan Sugra dan Kubra. Ada juga uh, diberi nama sebagai mustabah min Sunan al ya al-mushtaba ya, mushtaba ni nama yang paling masyhur yang diberikan kepada Sunan Nasa'i pada Sunan Nasa'i yang ada dalam kutub sita ya ini yang dinyatakan oleh al-mutahhir al-maqdisi ibn, Tahir al, ibn al zahabi juga ada juga pandangan yang menyebutkannya sebagai al-mushtana ya al-mushtana al-mushtana al-mustaba sunan al Surah dan juga as-sunan Okay. Ini Ni nama kitab uh, Sunan Nasai. Okay. Asal usul kitab As-Sunan Nasai. Uh, ada kisah yang menyatakan bahawa Imam Nasai mempunyai dua kitab utama yang mengumpulkan hadis. Ya. Yeah? Uh, yang pertama Sunan Al-Kubra. Syarat Sunan kubra ni lain ya. Yeah? Yang kedua Sunan Al-Mustaba. Uh, kalau kita anggap sunnah sura tadi mushtabah maka kita ringkaskan sebagai mushtabah Okey. Yang pertama sunan al-kubra, yang kedua sunan al ataupun al mushtabah Kitab mushtabah ataupun sunan al adalah ringkasan daripada sunan al-kubra. Uh, berlaku satu kisah uh, di mana uh, pemerintah Amir Ramlah, ya, sebuah bandar di Palestin um, melihat ataupun diberikan kitab Sunan Nas Kubra kepada ni. Lantas beliau bertanya kepada Imam Nasai, adakah semua hadis dalam kitab Sunan Kubra ni sahih? Ya, adakah semua hadis dalam kitab ni sahih? Imam Nasai menjawab, tidak. Tak semua. Lalu beliau pilih hadis yang sahih dan dihimpunkan dalam sebuah kitab yang berasingan dan menamakannya Al-Mujh al-mustaba. Okey, dia memilih hadis yang sahih. Yang ini juga sebab kenapa ada di kalangan ulama menamakan kitab ini dengan kitab sahih sebab uh, apa tu Imam An-Nasa'i cuba memilih hadis-hadis yang sahih daripada Sunan Al-Kubra. Ambil keluarkan hadis-hadis yang sahih pada pilihannya dan diletakkan satu tempat dipilih maka wujudlah kitab Al-Mujtaba. Okay, ini asal usul uh, menyatakan kisah asal usul kepada Sunan Nasai. Adapun kesahihan kisah ini pun menjadi sedikit perbincangan di kalangan ulama antara Imam Zahabi, ya, uh, Imam uh, Ibn Hajar Al Asqalani dan sebagainya membicarakan tentang betulkah kisah ini berlaku. Ya, uh, cuma kisah ini kisah yang uh, masyhur yang dinisbahkan kepada Imam Nasai, rahimahullah. Okey. Okay. Kemudian kita masuk kepada um sunan surah tadi ataupun yang dinamakan sebagai mushtabah. Ulama berselisih pandangan. Ini banyak sangat kita bincangkan perselisihan di kalangan ulama. Ya. Ha. Um ulama berselisih faham tentang mushtabah ni sebenarnya siapa yang ringkaskan. Okey, kita tahu kitab mustaba daripada Sunan Kubra. Tetapi siapa yang ringkaskan? Adakah uh, dia ringkasan Imam Nasa'i sendiri? Imam Nasa'i sendiri yang ringkaskan ataupun ada juga pandangan yang menyatakan bukan Imam Nasa'i yang buat. Bukan Imam Nasa'i yang pilih hadis daripada Sunan Kubra tetapi dilakukan oleh muridnya yang bernama Abu Bakar Ahmad ini Muhammad ibn Sunni yang lebih dikenali sebagai ibnu Sunni. Nah, ini nisbah uh, ya, uh, Sunan ini kepada Imam Nasai. Cuma yang masyhur yang yang selama ini kita dengar memang Sunan Nasai itu Imam Nasai lah. Itu yang masyhur. Tiada siapa pun yang Persoalkan dan itu juga lah pandangan yang kuat. Ya? Bila kita membaca, bila kita belajar tentang Sunan Nasai, bila kita membaca tentang karya-karya dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, semua hampir semua yang kita dengar ulama-ulama besar yang menulis tentang metod, menulis tentang manhaj, semua menyatakan bahawa Sunan Nasai ditulis diringkaskan oleh Imam Nasai sendiri. Ya, oleh Imam Nasai sendiri. itu yang masyhur. Ya, cuma ada pandangan yang katakan bukan, bukan Imam Nasai buat, tetapi ringkasan oleh Ibn Sunni kepada Sunan Al Kubra. ini pandangan yang menyatakan bahawa uh, Sunan Nasai ataupun Sunan Sughra ataupun Mujtaba adalah uh, ditulis sendiri oleh Imam Nasai. Ya, ini pandangan Imam Baihaqi, Ibnu Tahir Al-Maqdisi, Ibnu Athir Al-Mizzi, Ibnu Al Hajar As-Sakhawi dan selain mereka lah. Ada juga pandangan menyatakan tak uh, Musjtabah bukan daripada Imam Nasai. Mujtaba daripada muridnya. Muridnya ambil kitab besar tu. Eh, Sunan Kubra tu. Ha, dia pilih hadis. Ha, ini pandangan al Imam Zahabi, Nasiruddin. ad Al-Dimashqi, Ibn Nasir ad Al-Dimashqi, Al-Subqi, Al-Suyuti. Eh, Pandangan-pandangan uh, ulama ini. Ya, okay. okay banyaklah kenapa um, kita lebih cenderung menyatakan bahawa Sunan Nasai ataupun Mushtabah adalah ringkasan yang ditulis sendiri oleh Imam oleh Imam Nasai rahimahullah. Sebab apa? Kisah kisah di Romlah kan? Dia bertemu dengan Gabenor Kalau kita kaji, kalau semata-mata ringkas, mungkin muridnya boleh buat, tetapi masalahnya bukan semata-mata ringkas. Dia ringkas dan ditambah hadis-hadis yang lain. Contohnya um, para ulama mengkaji bab taharah sahaja kitab taharah mungkin dalam 400 hadis ya 400 hadis dipilih 400 hadis dalam sunan kubra contohnya ini satu bab satu kitab sunan kubra dalam kitab taharah hanya dipilih dalam 400 hadis itu dipilih 200 saja 200 saja dipilih kemudian ditambah lagi dengan 100 hadis yang lain. Hadis yang tak ada dalam Sunan Kubra. Ini itu penambahan-penambahan yang ada. Bukan semata-mata ringkasan tetapi ringkasan dan juga uh, pilihan hadis-hadis yang lain yang menunjukkan uh, bukan uh, bukan uh, seorang muhadis yang biasa melakukannya tetapi seorang imam ya imam munasai rahimahullah okey dan juga lah perbezaan penyusunan ya. dia bukan ringkasan sebenarnya dia kadang-kadang terdapat perbezaan susunan nama kitab kitab-kitab yang dibuang secara total ya. kitab tafsir dibuang contohnya diletakkan hadis-hadis yang pelbagai susunan hadis-hadis yang berbeza yang menunjukkan bahawa orang yang melakukannya orang yang meringkaskannya adalah Uh, imam yang besar iaitu Imam Nasai rahimahullah. Okey. Okey, kita selesai kita berkenaan dengan um, status kitab ini. Kita dah bincangkan tentang uh, namanya, kita bincangkan tentang asal usulnya, kita bincangkan tentang uh, betul tak ya, yeah. adakah betul ini tulisan Imam Nasai? dan juga kita bincang uh, tu yang kita bincangkan tentang uh, status eh, nisbah uh, kitab sunan Nasai kepada imam an-nasai. Kemudian kita masuk kepada syarat imam an-nasai. Nah uh, imam an-nasai tidak seumpama uh, imam abi daud yang ada risalah ila ahli makkah. Uh, yang ditulis yang disebut dalam tu syarat syarat Imam Abu Daud dalam sunannya ya tidak juga seumpama Imam At-Tirmizi dalam ilal jilal kan Imam At-Tirmizi menyatakan serba sedikit berkenaan dengan uh, syarat-syaratnya okey uh, tetapi sunan uh, sunan Nasa'i ini tidak uh, tak ada muqaddimah pun uh, daripada uh, bab pertama terus masuk uh, ataupun permulaan kitab terus masuk kepada kitab yang pertama kitab Al-Tahar kalau tak terus masuk kepada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kan tak macam Sunan Ibnu Majah Sunan Ibnu Majah ada mukaddimah Sahih Muslim ada mukaddimah ya yang ya, ada mukaddimah mukaddimah syarat dalam mustaba dikeluarkan oleh para ulama setelah mengkaji hadis-hadis di dalamnya nah, inilah ha, hasil daripada kajian ulama maka mereka menyimpulkan syarat-syarat yang ada dalam mustabah. Ya, itu pun mungkin ada sedikit perbezaan lah sebab dia kajian ulama bukannya kata-kata Imam Nasai sendiri. Okay. antaranya yang mengkaji syarat-syarat uh, ini antaranya Imam Al Hafiz Ibn Tahir Al Maqdisi dalam kitabnya Syurut Al Imam Sittah. Ya, Imam Uh, Hafiz Ibn Tahir Al-Baqdisi ada kitab syuruh ah A'imah Sittah. Imam Al-Hazimi ada syuruh A'imah Khamsah. Ya, yang kedua-duanya membicarakan tentang uh, syarat uh, Sunan Sittah ataupun Sunan Khamsah. Okay, Abu Daud kata Imam Ibn Tahir Al-Maqdisi Abu Daud dan para imam selepasnya Abu Daud, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah hadis dalam kitab mereka terbahagi kepada tiga bahagian. Ha, ini kata-kata Imam Al-Hafiz Ibn Tahir Al-Maqdisi. Sama ada hadis itu sahih, ha, seumpama kedudukannya, seumpama sahihain Bukhari dan Muslim, ataupun hadis sahih, tetapi mengikut syarat mereka. Syarat Abu Daud, syarat nasai syarat timizi ya sebab syarat imam abi daud syarat imam nasai ini lebih rendah lebih longgar ya daripada syarat-syarat sahih bukhari dan muslim okey ini mana berkata syarat abu daud dan nasai adalah meriwayatkan hadis para perawi yang yang tidak bersepakat para imam meninggalkannya. Maknanya kalaulah perawi itu ada khilaf, ada ulama yang terima, ada ulama yang tolak, maka ini dalamkan perawi yang tidak bersepakat. Jadi berkemungkinan perawi ini ada dalam Sunan Abi Daud dan Sunan Nasai. itu yang dimaksudkan. Ya, kalau perawi itu semua orang tak terima, maka perawi ini pun tidak ada dalam Aa, tidak menjadi syarat Abu Daud dan Abu, Imam Abu Daud dan Imam Nasai. Hmm? Yang ketiga lidutiyah. Kadang-kadang dia bertentangan dengan syarat mereka. Aa, bertentangan dengan um, sahih. Bertentangan dengan sahih. Aa, kenapa? Ada juga hadis jenis ini. Ya, di ta'if ada. Kenapa? Aa, berkemungkinan diriwayatkan dalam Sunan Nasai untuk menyatakan kelainannya, menyatakan kecacatannya. Okay? ha, nah, ini yang ada juga bila kita membuka, kita menyelak Sunan Nasai kita akan dapati ada hadis-hadis yang memang Imam Nasai sendiri kata ia adalah hadis yang doef, hadis doef, hadis munkar kata Imam Nasai. Jadi ada Imam Nasai menghukum hadis-hadis dan itu menunjukkan bahawa hadis itu di sisinya adalah hadis yang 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 lemah okey okey okay. selesai kita pada syarat imam menyesai secara ringkas kemudian kita masuk ke topik manhaj imam Nasa'i. okey ha ni manhaj imam Nasa'i. maknanya bila kita membuka Sunan Nasai kita akan mendapati beberapa perkara-perkara penting. Ya? Yang pertama kita akan bincangkan tentang syaratnya berkaitan para perawi, komentarnya terhadap hadis dan statusnya. Bagaimana Imam Munasai menyebut tentang hukum hadis ada. Ya? Munasai menyatakan hadis ini perawi ini lisan bil kawi, ya? hadis ini munkar ada. Imam Nawawi, Imam Nasai juga uh, mengeluarkan meriwayatkan hadis yang bersifat mursal, munqati', mauquf, maqtu ada dalam Sunan Nasai tetapi tidaklah terlalu banyak. Imam Nasai juga mengulang-ulang hadis. Ya, wujudnya pengulangan hadis. Hadis yang sama diulang sebanyak tujuh tempat contoh. Dan Imam Nasai juga ada kaedah tersendiri dalam menyatakan turukul hadis ya menyatakan tentang riwayat riwayat yang berbeza ya dalam bagi sesuatu hadis Nabi sallallahu alaihi wa wasallam okey okey kita masuk satu persatu yang pertama syaratnya berkaitan para perawi melihat kepada sebab penghasilan mustabah yang kita bincangkan yang dia pergi ke Romlah Gabenor pun kata adakah semua yang ada dalam kitab Sunan Kubra ini sahih lantas Imam Nasai pun pilih yang sahih jadi melihat kepada kisah itu jelas seolah-olah Imam Nasai hanya memilih yang sahih tetapi bila dikaji Rupa-rupanya ada hadis yang tidak sahih. Malah Imam Nasai sendiri menghukumkannya sebagai da'if. Sebagai uh, mukhalafah. Dia ada pertentangan, munkar dan sebagainya. Okay. Ada satu kajian. Imam Nasai uh, beliau mengarang satu kitab kitab doa wal matukin Ya, Imam Nasai ada kitab tentang perawi. Imam Nasai menghasilkan kitab yang mengumpulkan nama-nama perawi dhaif da dan matruk ditinggalkan. Imam Nasai ada kitab ni. Ada perawi yang diletakkan dalam kitab du'afa wal matukin ada juga dalam Sunan Nasai. Ya. Kajian terhadap para perawi dalam Sunan Nasai mendapati terdapat sepuluh orang perawi yang dinyatakan oleh Imam Nasai sendiri dalam kitabnya Dhu'afak wa'l-Matuqin. Sepuluh orang perawi yang mana hadis mereka lebih kurang berjumlah mungkin dua puluh ataupun kurang dua puluh. Ya, apa itu Imam Nasai sendiri yang hukumkan dhaif. Imam Nasir sendiri yang hukumkan, hukumkan uh, matruk tetapi ada nama perawi itu dalam Sunan Nasai. Okey. Dan juga kajian kalau tidak salah punya PhD menyatakan bahawa uh, terdapat para perawi dhaif majhul dan matruk seramai 82 orang. Kik, okay. ni mengikut hukum siapa tak pastilah. Mungkin mengikut hukum Imam Ibn Hajar ya. Ada 82 orang yang uh, dikaji para perawi yang daif, majhul dan matruk. 82 orang ini meriwayatkan 90 hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi 64 hadis daripadanya adalah sahih. Ya, dia ada dalam hadis tu ada perawi yang daif. Tapi itu kenapa dia sahih? Ha, kerana ada jalan lain. Ada sanad lain yang sahih. Ya, ha? ada sanad lain yang sahih. Okey, ada 64 hadis yang sahih. 17 hadis yang daif dan daif jiddan lima hadis yang sebahagiannya sahih, sebahagiannya dhaif. Ada ke hadis macam tu? Ada. Kadang-kadang satu hadis yang panjang dia ada lafaz yang sahih dan ada lafaz yang ada lafaz yang dhaif. Kenapa? Yang sahih itu sebenarnya kadang-kadang pendek aja. Sahih itu pendek aja tiba-tiba ada orang yang menambah lafaz yang lain. Jadi lafaz tambahan itu adalah lafaz yang dhaif. Lafaz yang asal adalah lafaz yang sahih. Nah, itu yang berlaku uh, bila kita melihat kepada jenis-jenis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan empat adalah hadis yang mungkar. Okey, ini adalah um, syarat Imam An-Nasa'i terhadap Perawi. Ya, okay, jadi jelas kepada kita bahawa Imam Nasai para perawi Imam Nasai ini bermacam-macam jenis tapi tak adalah sampai kepada kazab ya pendusta penipu tiada lah ya tiada begitu ha jelas kepada kita okay, kita lihat bilangan-bilangan ini kan 17 hari taif dan taikidan amat sikit jika disebahkan kepada bilangan hadis yang ada dalam Sunan Nasai. Tak maaf ya. Okay. Bila kita lihat bilangan yang ada ni, jadi hadis-hadis yang dipersoalkan, hadis-hadis yang mempunyai masalah itu tak banyak. Kalau ada lima ribu hadis, lima ribu ke enam ribu hadis, uh, hadis yang bermasalah mungkin seratus, ya ataupun kurang seratus. Jadi dia bukanlah sesuatu yang besar. Sebab itu ada ulama menyatakan bahawa hadis kitab yang paling sedikit haris Ta'if ya selepas Bukhari dan Muslim adalah Sunan Al Nasai. Okay. okay. Imam Nasai juga menyatakan pandangannya terhadap status sesebuah hadis tapi tak banyak sebenarnya ya tak banyak bila tak banyak ini maka kita perlu untuk mengetahui statusnya sebab itu terdapat ulama-ulama muasirin ulama-ulama kontemporari cuba untuk cuba untuk memberi status kepada hadis-hadis dalam Sunan Nasai. Hadisnya sahih, hadisnya hasan. Itu khidmat ha, khidmat uh, ulama muasirin terhadap uh, Sunan Nasai. Ya, sebab tak semua hadis uh, dinyatakan statusnya oleh Imam Nasai rahimahullah. Ada beberapa sahaja. Ha, ini contoh. Okay, ashribu As fi zubufi, walla tazkaru ini tentang uh, arak kan bekas-bekas yang ada pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam hantam lagi dupa kan bekas-bekas yang uh, diperam dalamnya tamar kan boleh ke tidak maka diriwayatkanlah hadis ini Abu Abu Abdul Rahman ini Imam Nasa'i Imam Nasa'i menyatakan bahawa Hada hadithun munkar. Hadis ini munkar. Ghalita fihi Abu <'l> Ahwas. Yang salahnya adalah seorang perawi yang bernama Abu Abu Ahwas. Okay. Salam Ibn <imun> Sulaim. Okay. Ini perbincangan Imam Al-Nasai. An-Sima'a. Imam Al-Nasai kata juga Sima' ni siapa dia? Sima' <'a> min ashabi Sima' in har. Wa Sima' kata Imam Al-Nasai laisa bil qawi bukan seorang perawi yang kuat dhaif lah agak dhaif okey ha ini tunjukkan kepada kita bagaimana antara metodologi manhaj imam an-nasai imam an-nasai menyatakan status menyatakan tentang uh, martabat perawi ya yeah? ha okey dia sebagai imam imam jarh wa ta'dil Okey, kita lihat pula susunan hadis dalam kitab Sunan Nasai. Okey, susunan bab adalah mengikut susunan bab fiqh. Dan kebanyakannya hadis hukum sebab itu dinamakan sunan. Okey, beliau beliau meriwayatkan majoriti jalur sesuatu hadis. Menyatakan riwayat-riwayat yang sahih dan yang bermasalah. Ya. Sebab itu ulama mengatakan bahawa Imam Nasai mengumpulkan kaedah Imam Bukhari dan Imam Muslim rahimahullah. Beliau mengumpulkan kaedah Imam Bukhari dan Imam Muslim. Bagaimana itu? Imam Bukhari amat mementingkan mementingkan aspek tajuk tajuk bab Ya, tu antara kelebihan yang ada pada Sahih Mus Sahih Bukhari. Kelebihan Sahih Muslim pula, Imam Muslim tak letak tajuk bab, tetapi Imam Muslim meletakkan hampir keseluruhan riwayat sesuatu hadis. Maknanya kalau kita nak cari hadis sesuatu hadis dan semua riwayat-riwayatnya, nak senang buka sahih Muslim. Apa pula yang dilakukan oleh Imam Nasai? Imam Nasai menggabungkan kemahiran Bukhari, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Begitu teliti pada tajuk bab dan dalam bab itu dinyatakan hampir keseluruhan riwayat-riwayat sesuatu hadis. Ya, contohnya hadis berkaitan nazar pada perkara maksiat dan kafarahnya. Uh, an Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la nazara fi ma'siyah wa kafaratuhu kafaratul yamin. Hadis ni contohnya lah, hadis ni kalau ada dalam sahih Bukhari mungkin sekali je Imam Bukhari bawa dalam bab yang sama ya. Ha, uh, dalam, mungkin diulang dalam bab yang lain pula satu je Imam Bukhari letak dalam satu bab ya hadis satu hadis yang ni dia tak letak hadis yang sama dua kali dalam bab yang sama tidak tetapi lain dilakukan oleh Imam An-Nasai hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha ini dibawa dengan pelbagai jalur dalam bab yang sama lepas hadis ni la nazra fil ma'siyah wa kafarat kafarat min hadis yang sama la nazara fi ma'siyatin wa kafaratu kafan al-yamin sampai tujuh kali. Ya, sampai tujuh kali. Perawi-perawi yang berbeza. Perawi-perawi yang berbeza itu di ketinggian ketokohan Imam An-Nasa'i. Dan di akhir jalur di akhir sekali dia bawa riwayat ni. Akhir sekali dia bawa riwayat ni. Apa dia kata? Apa Imam Nasai kata? أخبرنا محمد بن إسماعيل الترمذي، حدثنا أيوب بن سليمان، حدثني أبو بكر بن أبي أويس، حدثني سليمان بن بلال، محمد بن أبي عتيق، وموسى بن عقبة، بن الشهاء سليمان بن أرقم، سليمان بن أرقم، أن يحيى بن أبي كثير، الذي كان يسكن يمامة حدث أنه سمع أبا سلمة يخبر عن عائشة رضي الله عنها، أخيك أبكت إمام النسائي، سليمان ايه من متروك الحديث والله اعلم. سليمان ارقم متروك الحديث والله اعلم. سامبي علماء كتا امام سعيد يسناري كان دولو سمو روايه روايه صحيح. رواية صحي كدوة صحي صحي كأمبا tetapi ada masalah pada proz. Ya, nah yang ada kecacatan pada pada riwayatnya. Nah ini ketokohan Imam nawawi Ya, maknanya riwayat hadis yang sama tetapi berbeza riwayat dan berbeza dan berbeza status isnadnya. Okey, ha kemudian dibawa pula ah dibawa pula hadis yang hampir sama hadis yang sama tetapi sahabat yang berbeza. Ini Imran bin Husain. Yang tadi Aisyah lafaz yang sama yang tadi pada Aisyah radhiyallahu anha yang ini daripada Imran bin Husain radhiyallahu anhu. Juga sama lima kali di bawah. Lima tarik, lima jalan, lima jalur. Dan jalur yang terakhir dibawa riwayat yang taif. La nadhara fi ghadab عن غضب لا, لا نظر في غضب قال ابو عبد الرحمن محمد بن زبير ضعيف وهو محمد بن زبير ضعيف يعني دي محمد بن زبير لا يقوم مثله حجه قد اختلف عليه في هذا الحديث يعني كسيمبولان امام نسائي من من روايات كان semua yang semampunya riwayat bagi satu hadis dan disusun kebiasaan ini disusun sahih dulu baru daif ada juga ketikanya diletak daif dulu baru yang sahih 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 pun ada ya, itu yang dilakukan oleh Imam Nasai adakah dalam sunan Nasai ini hadis mursal mungkotnya ada ya, hadis mursal maksudnya hadis yang Ha, daripada tabi'in terus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada ini contohnya Qasim bin Rabi'ah seorang tabi'in tak pernah bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi terputus mursal ya seorang sahabat tak ada ya ada ada tak hadis muqatti' ada ya di dinyatakan sendiri oleh Imam Nasa'i mursal dinyatakan sendiri oleh Imam Nusai Makhramah lam yasma min abihi syai'an nah, Makhramah tidak an abihi dia memang tak pernah tak sempat pun nak ambil hadis pada bapanya terputus munqati nah, dijelaskan oleh Imam Nusai okey ada tak hadis um, mauquf kata-kata kata-kata sahabat ada ha nah, ni kata-kata ibnu Umar radhiyallahu anhu Okay. Ada tak kata-kata tabi'in maktu' ada? Ha, ni tabi'in Sa'id bin Musayyib. Sa'id bin Musayyib. Rahimahullah. La ba'sa ba bi ardi al ardi al-bayda bi zahabi wal hudda. Maknanya dalam sunan Nasai ada hadis mursal. Ada hadis yang terputus, mengkotek. Ada kata-kata sahabat. Dan juga ada kata-kata tabi'in. Tetapi tak banyak. Ya? Kata sahabat dan kata-kata tabi'in tak banyak ya hadis mauquf dan hadis maqtu ni tak banyak dalam Sunan Nasa'i. Adakah Imam Nasa'i mengulang hadisnya ya. Imam Nasa'i mengulang hadisnya seumpama yang dilakukan oleh Imam oleh Imam Bukhari. Satu hadis diulang banyak kali dalam Sunan Nasa'i. Okey dalam bab yang berbeza. Contohnya tentang perintah untuk sujud di atas tujuh anggota diulang dalam sembilan bab yang berbeza. Banyak diulang dalam sembilan bab yang berbeza. Ini pengulangan hadis yang juga dilakukan oleh Imam An-Nasai. Okay. ini kita pernah dengar daripada ketika membincangkan tentang tak silapnya sahih Bukhari pun ada, sahih Muslim pun ada. Ya, Sunan Abi Daud pun ada, Sunan Tirmizi ataupun Jami' Tirmizi pun ada ya, kaedah menggabungkan perawi mengubah sanad ya contoh-contoh uh, -contoh, seumpama ini akhbarana Qutaibah bin Sa'id wa Muhammad wa ya ini menggabungkan syekh menggabungkan gurunya okey juga ha ini tahwil dia memulakan sanad yang berbeza <coughs> bagi hadis ni, ya. ya maaf. Hmm. Okay, yang ini dinamakan sebagai uh, meringkaskan riwayat bi hadzal hadis nahwahu sama macam sanad ni ha macam tu je ringkas ya ulama bincangkanlah kenapa wujudnya ringkasan-ringkasan ni kan ha bicarakan kenapa uh, ha, dia pandangan kata kerana kekurangan alat tulis ya? Itu tu pandangan-pandangan yang ada lah ya kertas dan juga dakwat yang agak ya mereka nak jimatkan dan sebagainya lah masa dan sebagainya yang mereka kena salin sebab itu wujudnya ringkasan-ringkasan yang ada. Okey, kita dah bicarakan tentang uh, manhaj Imam Munasai berkaitan dengan uh, matan. Uh, berkaitan dengan sanat. Ya. Berkaitan dengan sanat. Uh, boleh, kalau boleh saya ulang kembali. Syaratnya yang berkaitan dengan perawi. Ya. Uh, adakah semua perawi itu siqah? Kita dah bincangkan. Uh, ada tak dia dinyatakan tentang status hadis, status perawi? Ada ya maknanya sahih ada menyatakan bagaimana susunannya ya ada kadang-kadang disusun sahih dulu baru daif ya ada juga ketikanya disusun daif dulu baru Ada yang sahih dan cuma bagi orang yang boleh mengkaji mereka tahulah ya mana hadis yang sahih dan mana hadis yang daif ke okay, kemudian ada juga hadis yang terputus ya kata-kata sahabat dan kata-kata tabi'in juga pengulangan hadis okey kemudian kita masuk berkaitan dengan matan tarajumul abwab tarajum al abwab ataupun dimaksudkan dengan tajuk setiap bab maksudnya adalah tajuk bagi bab-bab yang ada di dalam kitab ya ulama menyatakan bahawa tajuk-tajuk bab dalam kitab mustabab Menampakkan ketokohan imam Nasa'i dalam fiqh Nama-nama bab disusun begitu teliti Sampai ada bab yang disusun mengikut peringkat pengamalannya Kalau wuduk mana dulu Maka imam muslim, imam Nasa'i mulakan dengan Bangun tidur, jangan celup air dalam tangan dulu Kena basuh tangan Kemudian ceritakan tentang Kemudian baru ceritakan tentang uh, mad madah istinsyar. Uh, ma madah berapa kali, istinsyar berapa kali, guna tangan mana contoh. Kan? Lepas tu apa? Uh, baru pula masuk kepada basuh muka pula. Setakat mana basuh muka, wajah, had wajah dan sebagainya. Dan masuk tangan seolah-olah tanpa hadis-hadis pun sudah menunjukkan dia susunan matan-matan fiqh. Begitu yang dinyatakan oleh para ulama bila mereka melihat kepada penelitian imam imam an-nasai ini contoh ya, contoh susunan bab yang ada dalam yang ada dalam sunan nasai okey tarajum tajuk-tajuk dalam sunan nasai ini kita boleh bahagikan kepada tiga tarajum zahirah tarajum mustambatah ataupun al-khafiyah dan juga tarajum mursalah. Tarajum mursalah. Tajuk tu. Jadi ada tajuk yang jelas. Tajuk tu bila kita baca hadis jelas kita faham. Ada tajuk yang lain, hadis lain. Tajuk lain. Hadis benda lain. Ha, gitu. Ada juga tak ada tajuk. Eh? Hadis ada tapi tak ada tajuk bab itu pun ada dinamakan al tarajum al mursalah. Nah ini kategori-kategori uh, tarajum dalam sunan musaih. Nah, ini contoh tarajum zahir ter terjemah ataupun tajuk yang jelas. Wuduk dengan air laut, hadis pun jelas. Ya. Okey. Afa uh, natawadda min ba'il bahr, jelas. Tak masalah pun memang tajuk tu tepat dengan hadis. Maka dinamakan tarajum Zahirah ada juga tarajum tarajumiyah khafiyah tersembunyi Mustambatah kena istimbat dulu contohnya wuduk minan naum. Di sisi yang amaun asai kata ulama di mana asai kata siapa tidur batal wuduk tapi apa yang dibawa hadis tentang iza stayqa za ahadukum mim manami fala yudkhil yadahu fil ina' hatta yufriq 'alayha thalathat marrat fa innahu la yadri ayna batat yadah ah, faham ni tak ada kena fikir dulu ha? ha. Nah, apa kesesuaian haris ini dengan tajuk apa kesesuaian haris ini dengan tajuk agak sub, agak memerlukan kepada kemahiran maka dinamakan sebagai tarjamah mustambat tajuk yang mustambat ataupun tajuk yang khafiyah ya itu yang dinyatakan oleh um, imam uh, an-nasai kemudian nau'un akhar ini adalah uh, ni saja tajuknya kemudian ada hadis namanya tak ada tajuk kan ha, kan tak ada tajuk ada tak Imam An-Nasa'i menyebut tentang faedah ataupun hukum fikah ada tetapi amat jarang tak seumpama Imam At-Tirmizi yang banyak menceritakan tentang amalan fuqaha ya uh, pengamalan tapi tidak bagi Imam An-Nasa'i amat sedikit Kadang-kadang Imam Munasaib menyebut tentang makna perkataan ya, yang amat sedikit al-iqra' haidun nah, ini makna iqra' kur. ya nah, ni adalah yang disebut oleh Imam Munasaib tetapi jarang. Kalau kita nak tahu maksud dalam hadis maka kitab Sunan Nasai bukan tempatnya ya bukan tempatnya. ada nah, juga beliau Imam Munasaib memperincikan tentang hukum sesuatu perkara كتابة المزارعة على أن البذر والنفقة على صاحب الأرض والمزارع ربما يخرج يخرج الله عز وجل منها سكة سبقاني لا يعني بإنشانك لإمام أن الإمام النسائي رحمه الله أوكي itu sedikit berkenaan dengan matan ya perbincangan tentang matan dan akhirnya uh, Perbincangan kita pada malam ini adalah okey uh, tentang pujian ulama bila kita melihat metodologi ataupun manhaj Imam Nasai jelas kepada kita akan ketokohan beliau ketinggian kitabnya kepentingan kitabnya dan kenapa kitab ini dimasukkan dalam uh, kumpulan kitab enam kitab utama hadis Nabi sallallahu yeah. alaihi wasallam ya بن إمام الإمام يو، ومن اتاك الإمام السخاوي وبجملة: كتاب الناس أقلها بعد صحيحين حديثا ضعيفا، ولذلك قال ابن رشيد ابن الرشيد: إنه أبدع الكتب المصنفة في السنن تصنيفا، وأحسنها ترصيفا، وهو جامع بين طريقي طريقتي البخاري ومسلم مع حوز كبير من بيان العلم، هذا هو الذي <سؤال> نستطيع <Okay>. أن نقول ونأخذه فنكتفي بهذا وسأجي أن دبّك <Okay>. تبين كان سجارة ومم بل dengan منهج إمام النسائي رحمه الله لم كتاب من Dr. Faisal dia. Terus soalan ke tak okay, takpelah setakat yang Saya mampu insyaAllah kita Tengok kepada soalan yang Ada Soalan yang ada Pandangan Tentang sahabat kita bertanya Tentang ulama' mutakhirin yang Membagikan kita Imam Nasa'i kepada dua itu sahih dan ta'if sangka imam ini dengan sendiri dalam musim kita okey terima kasih kepada soalan memang kita maklumi bahawa kalau kita lihat kepada susunan mana-mana imam pun terhadap kitabnya susunan mereka mempunyai maksud yang tersendiri kan contohnya sahih ibn hibban yang ada yang sampai kepada kita ini tertib ibn balaban ibn balaban maknanya susunan bukan susunan asal Imam bin Hibban sendiri dia dah disusun oleh Ibn Balaban ya atau Bulban atau pandangan nama dia macam mana jadi dia sudah dia sudah um, agak lari daripada maksud kehendak Imam bin Hibban begitu juga dengan Imam Nasai Imam Nasai ada kaedahnya tersendiri hari-hari um, itu disokong untuk menyokong bab tersebut contohnya Hari-hari itu disokong, hari-hari itu disusun sedemikian rupa untuk menyatakan kezaifan sesuatu hadis. Ya. Kemudian ada pula ulama muasirin pada zaman kita ini dia dipecahkan kepada sahih Imam Nasai dan daif Imam Nasai. Pada saya kalaulah kitab itu bertujuan untuk memahami memahami fiqh, memahami bab kita tak boleh nak gunakan kitab tu sebab dia sudah di di uh, mungkin dah dipecah-pecahkan. Jadi untuk memahami a uh, memahami, memahami topik berdasarkan kepada uh, sahih Ibnu Hibban, eh, sahih, sahih uh, sahih Sunan Nasa'i yang lain-lain saya kita tak mampu. Tetapi um, pembahagian itu sebenarnya agak memudahkan kita untuk mengetahui status saja. Untuk mengetahui status. Jadi kalau kita agak ragu-ragu tentang Uh, apakah sebenar status hadis ini maka kita boleh buka dengan mudah uh, sama ada sahih uh, an-nasai ataupun sunan nasai apa tu uh, ulama yang mengarang kitab sahih imam nasai dan dhaif dan sahih dia ada khidmatnya dia ada tujuannya uh, cuma bagi kita untuk menggunakan sunan nasai secara sendiri itu maka uh, bukan itu untuk kita rujuk kan? kita kena rujuk kembali Sunan Nasa'i dan kita boleh gabungkan sahih Sunan Nasa'i dan juga doa Sunan Nasa'i. Ya? Itu satu kita anggap memang ada pandangan orang yang mengatakan bahawa itu satu perkara yang sia-sia, satu perkara yang uh, tiada manfaatnya. Uh, Ilmuan tersebut telah berusaha. Itu usaha yang dilakukan sebenarnya ada Uh, topik ataupun ada sudut yang memudahkan para pengkaji ya, untuk melihat hadis-hadis ya, yang ada dalam Sunan Nasari. Okey. Apakah hikmah banyak hadis hampir sama dengan kutub sitah? Ya eh, ini sebenarnya kita boleh tahu bila kita um maklum tentang penggunaan hadis. Okey. Sesatu hadis itu um apa, banyak hadis hampir um macam mana nak sebutnya dia kutub sita kenapa uh, kutub sita ni dianggap sebagai kitab utama dalam hadis sebenarnya kitab hadis ni banyak amat banyak okey tapi kenapa hanya dekat enam sahaja uh, kerana kebanyakan hukum hakam kebanyakan um, berkaitan dengan agama ini ada kebanyakannya dalam kutub sitah sebab itu hanya ada dalam kutub sitah adakah hampir sama setiap kitab itu dia ada zawaid zawaid ini dipanggil sebagai penambahannya um, ada hadis yang tiada dalam uh, ada hadis dalam sunan Abi Daud yang tiada dalam Bukhari dan Muslim ada hadis dalam sunan Nasai yang tiada dalam sunan Khamsa tiada dalam Sahihain tiada dalam sunan Abi Daud tiada dalam sunan ini majah, tapi dalam sunan Tirmizi ada jadi hari hari ini saling saling melengkapkan. Juga kalau hari itu hampir sama dia saling menguatkan. Kerana antara cara kita nak memahami hadis dengan melihat riwayat-riwayat hadis. Kata Imam Ahmad tidak mungkin mampu untuk seseorang itu memahami hadis sehinggalah dia mengumpulkan semua turukul hadis. Itu kata Imam Ahmad rahimahullah. Ya, sebab itu apa-apa riwayat pun kita perlu lihat bagi kita menyatakan kekuatan hadis itu dan juga bagi memahami hadis. Okay, apakah perbezaan hadis mawkuf dan asar? Ini istilah yang menjadi perbezaan di kalangan ulama berkenaan dengannya. Ada ulama kata asar juga adalah hadis. Ini perbezaan-perbezaan yang ada ni. Ada yang kata asar selain daripada kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yakni asar itu merangkumi kata-kata sahabat, kata-kata tabi'in dan sebagainya. Ada juga ulama kata asar adalah asar adalah kata-kata sahabat. Ha, uh, jadi cuma bila kata mauquf dia tak ada beza dah. Okey. Hadis mauquf memang betul dia adalah um, sesuatu yang disandarkan kepada sahabat. Asar dia lebih luas. Ya, asar ada yang kata dia merangkumi hadis. Asar ada yang kata semua kata-kata selain hadis termasuk tabi'in dan asar juga ada yang ulama kata dia lah ada hadis yang mauquf. Tapi kalau hadis mauquf confirm dia memang yang disandarkan kepada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapakah perawi hadis yang siqah di kalangan tabi'in atau tabi' tabi'in yang perempuan sahih yang terkenal? Okey. Ada antaranya Hafsah Dia keluarga Muhammad bin Sirin Dia ada Muhammad bin Sirin Abdullah bin Sirin Hafsah bin Sirin Ada Ummu Dardak Saghirah. Dia ada nama-nama tu ada sebenarnya Ya, uh, Kalau tuan boleh uh, Rujuk Ruwat minan nisa Ataupun para perawi di kalangan wanita Banyak sebenarnya Malah tak silapnya dihasilkan um, ensiklopedia tentang perawi hadis di kalangan uh, Nisa sudah dihasilkan berjilid-jilid itu kitab baru yang saya pun sendiri pun tak pernah lihat lagi tapi ada di kalangan sahabat-sahabat uh, kita yang mungkin dah ada ya ada ha, kalau boleh tulis tu arwah uh, arwad minan nisa ataupun uh, Tabi ya uh, tabi'iyat ada insyaallah itu yang setakat yang saya Ingat Hafsah binti Sirin, bintu Sirin, uh, Umudardak. Dia ada Umudardak Darda sahabi dan ada Umudardak tabi'in. Ya? Yeah. itu, uh, itu yang setakat yang saya ingatlah. Okay. Okay, kalau saya pun tak pastilah Starosniak i ty. ada tak ulama hadis yang bukan aswaja kita boleh jadikan rujukan apa maksudnya ya yang bukan ahli sunnah maksudnya ulama ulama sekarang ataupun um, dulu ada ah, dulu mungkin okay. Dia kalau kita lihat para perawi ni Kalau kita buka kitab Wijal Buka tentang uh, kitab yang menghimpunkan para perawi um, Ada para perawi yang Fihi Tashayyuk Syi'i, Rafidi Mu'tazili Qadari ya, Ada uh, Betul Rumia Bilraja Murjiah pun ada Jadi um, para perawi ni kalau ikut kata ulama kita boleh um, himpunkan mereka di kalangan para perawi mubtadi ni namakan ya muktadiq. jadi riwayat mubtadi ni riwayat para perawi mubtadi ini mubtadi bid'ah di sisi dalam ilmu hadisnya ada dua ya yang pertama bid'ah mufassiqah yang kedua bid'ah mukaffirah bid'ah yang boleh menyebabkan seorang jadi fasik dan yang kedua bid'ah yang boleh menyebabkan seorang itu ah ah jadi kufur ya kufur kita tolak tepi memang tak boleh tak bolehlah ya tapi bidah seumpama mu'tazila syi'i qadari murji'i ini dianggap zaman dulu dianggap sekalian bidah mufasikah jadi ada perawi-perawi yang memang uh, di dituduh ataupun di uh, betul ditohmah sebagai qadari syi'i uh, yang memang ada dalam kitab-kitab uh, hadis dia, dia mereka siqah mereka adalah Seorang yang syiqah. Sudah pun dibahagi-bahagikan uh, oleh ulama. Ya. Uh, cuma yang penting, ada di kalangan bid'ah-bid'ah ini, uh, mubtadi mubtadi ini yang ada etikat mereka men buat dosa kecil itu um, menipu itu dosa besar. Ataupun buat dosa kecil itu masuk neraka. Ada di kalangan etikat-etikat uh, ni. Jadi orang yang beretikat uh, yang salah tetapi pada mereka menipu itu masuk neraka kafir jadi kata-kata mereka ini boleh boleh dijadikan sebagai hujah sebab itu dalam penerimaan riwayat mubtadi ulama ada kaedah siapakah mubtadi yang boleh diterima riwayatnya dan siapakah mubtadi yang tidak boleh diterima riwayatnya ya banyak perawi-perawi uh, yang syi'i tetapi dia siqah itu banyak okey Okey. Ada tak usah biar perbanyakkan kelas ilmu-ilmu hadis di masjid dan surau? <laughs> Ada tak pastilah uh, itu usaha guru-guru uh, kita lah kan, usaha para asatizah kita. Takut tak ramai yang nak dengar, kan? Ah, begitu. Saya kalau saya mengajar, saya sebelum Contohnya kalau saya cubalah, kalau saya mengajar sahih muslim contohnya, sebelum permulaan kita masuk kepada huraian hari sahih muslim, saya akan cuba huraikan uh, muqaddimah sahih muslim yang mengandungi tentang para perawi, mengandungi sedikit kaedah, ya kaedah pengriwayatan, nah, itu yang saya lakukan. Saya kenalkan tentang sahabat yang sedikit sebanyak sebelum kita memasuki eh uh, huraian ataupun kupasan kita terhadap hadis nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau um yelah tak semua orang uh, mampu untuk apa tu nak dengar panjang-panjang kan al-bijal al-muailah ni satu perkara yang agak agak beratlah mungkin. Okey. Okey, saya kalau tak ada apa saya serahkan kembali kod pada Dr. Faisal. ada ke titik kalau tak ada hasilnya tak ada mungkin setakat itu saja kot ya sahabat-sahabat semua kalau tak ada sebarang perbincangan lain kalau tiada sebarang pelangkaji lain kalau ada sebarang